Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Fazil Jaafar. Pada video kali ini, saya akan menceritakan sejarah awal penubuhan syarikat telekomunikasi di Malaysia. Sejarah telekomunikasi di negara ini bermula pada tahun 1985. Sebuah agensi kerajaan telah ditubuhkan, iaitu Jabatan Telekom Malaysia. Jabatan Telekom Malaysia telah menubuhkan sebuah syarikat telekomunikasi, iaitu ATUR, ya, singkatan daripada Automatic Telephone Using Radio 450. ATUR menggunakan frekuensi 450 MHz. Tahun 80-an hingga ke tahun 90-an, pemilikan telefon ini adalah sangat-sangat mahal kerana ia boleh mencecah sehingga RM5,000 dan ke atas. Banyakkan pengguna telefon ATUR ini adalah daripada golongan VVIP dan korporat. Rakyat biasa tidak mampu nak menggunanya kerana gaji pada ketika itu adalah sekitar RM1,000 ke RM2,000 sebulan. Pada tahun 1989, muncul pula sebuah syarikat telekomunikasi yang dinamakan ART900. ART900 menggunakan frekuensi 900 MHz dan analog. Pada awalnya, Telekom Malaysia memiliki ART900, kemudian dijual kepada syarikat Alpine Resources dan kemudian dijual kepada TRI Group. Di bawah pengurusan TRI Group, ART900 dijenamakan sebagai Celcom ART900. ART900 menggunakan prefix 010. Pada ketika itu, pengguna perlu membeli telefon bimbit dengan telco dan tidak boleh menukarnya kerana nombor telefon itu telah fix dengan telefon tersebut. Okey, pada awal tahun 1990-an, muncul sebuah syarikat iaitu Digital Mobifone 800. Mobifone 800 ini menggunakan frekuensi 800 MHz. Telco ini menjadi pencabar utama kepada Celcom ART900 kerana ia menggunakan teknologi digital. Mobifone 800 ini menggunakan nombor awalan 018. Kebanyakan pengguna Mobifone 800 adalah di kawasan bandar dan di selected area kerana liputan pada masa itu adalah sangat terhad. Pada ketika itu, Mobifone 800 telah memperkenalkan teknologi sistem pesanan ringkas, iaitu boleh menghantar pesanan pendek kepada pengguna telefon bimbit yang lain. Selain daripada Mobifone, muncul sebuah syarikat telco yang dinamakan ADAM, iaitu singkatan daripada Advanced Digital Access for Mobile. ADAM dimiliki oleh syarikat Sapura Digital, iaitu salah sebuah operator rangkaian berasaskan GSM. ADAM telah memulakan operasinya pada 8 Ogos 1995. ADAM menggunakan nombor awalan 017. Sekitar tahun 1995, Malaysia telah beralih kepada teknologi 2G. Dan pada masa ini juga, penggunaan SIM card telah digunakan secara meluas. Kos pemilikan telefon ketika itu telah menjadi murah, maka lahirlah telefon legenda yang ada di pasaran ketika itu adalah seperti Nokia 3210 dan Nokia 3310. Pada zaman teknologi 2G ini, banyak syarikat telco yang muncul mencuba nasib di pasaran telekomunikasi di Malaysia. Celcom telah menukarkan nama mereka daripada Celcom ART900 kepada Celcom GSM. Celcom GSM menggunakan nombor awalan 019. Syarikat Binariang juga telah mewujudkan telco Maxis yang menggunakan nombor awalan 012. Cara Telekom adalah nama asal bagi Digi yang menggunakan nombor awalan 016. Telco Martel adalah daripada syarikat MRCB, kemudian telah menjual telco tersebut kepada Telekom Malaysia dan lalu dinamakan sebagai TM Touch. TM Touch menggunakan nombor awalan 013. Akibat persaingan antara telco yang wujud seperti cendawan, maka kos pemilikan handphone telah menjadi murah. Banyak anak-anak remaja sudah boleh memiliki telefon bimbit sendiri. Kos untuk memiliki telefon ketika itu tidaklah terlalu murah kerana harga SIM card adalah sekitar RM100 hingga ke RM200. Tarif panggilan pada masa itu adalah dalam 60 sen per minit dan 30 sen per SMS.
Akibat tidak dapat bersaing di dalam pasaran telekomunikasi di Malaysia, maka beberapa syarikat telah mengambil keputusan untuk bergabung. Salah satunya adalah daripada Celcom. Celcom telah mengalami kerugian yang teruk, maka syarikat tersebut telah dijual kepada Telekom Malaysia. TM telah menggabungkan TM Touch dan Celcom dan seterusnya mengekalkan nama Celcom kerana Celcom mempunyai commercial value yang tinggi. Adam telah dijual kepada syarikat Time lalu ditukar nama menjadi Timecell. Timecell telah dijual kepada syarikat Maxis kerana mereka tak dapat survive dalam industri telekomunikasi. Kini Maxis telah memiliki dua prefix iaitu 012 dan 017, hasil gabungan daripada syarikat Timecell. Digi adalah antara syarikat yang masih bertahan sehingga hari ini. Ini Digi dimiliki oleh Telenor daripada Norway. Pada zaman teknologi 2G ini, penggunaan data telah ada. Tetapi pengguna perlu menyambungkan handphone dengan data menggunakan teknologi GPRS. GPRS adalah singkatan daripada General Packet Radio Service. Pada masa ini, tak ramai yang nak gunakan data kerana skrin telefon ketika itu sangat kecil. Kalau nak buka Google pun tak berapa cantik. Selain itu, kos data adalah sangat tinggi. Pada tahun 2004, Maxis dan Celcom telah memperkenalkan teknologi generasi ketiga ataupun 3G. Pada masa tersebut, hanya Digi saja yang tidak mendapat lesen daripada SKMM. Baliknya, SKMM telah menganugerahkan lesen tambahan kepada MITV dan TT.com. TT.com tidak mewujudkan mana-mana telco, sebaliknya telah menyewakan lesen 3G kepada Digi. Dan akhirnya, Digi telah melancarkan perkhidmatan 3G mereka sendiri daripada lesen 3G yang disewa. Walaupun penggunaan 3G dapat dicapai lebih baik, tetapi orang ramai lebih menggunakan 3G untuk membuat panggilan video. Walaupun kualiti video taklah secantik pada zaman sekarang dan terlalu banyak lag. Ke itu, banyak pengeluar telefon telah mengeluarkan telefon dengan kamera di hadapan. 3G juga telah digunakan secara meluas untuk menyambungkan data kepada komputer melalui dongle. Pada tahun 2008, syarikat P1 telah melancarkan satu teknologi iaitu WiMAX. WiMAX adalah teknologi 3.5G. Syarikat P1 tidak memasarkan perkhidmatan telefon tetapi lebih kepada MiFi dan modem di rumah. Selain daripada P1, muncul pula syarikat ES4G yang memasarkan teknologi WiMAX. Sekarang ES4G telah mengubah teknologi WiMAX kepada teknologi 4G LTE. P1 tidak dapat bersaing di dalam pasaran, lalu telah dijual kepada TM. P1 telah diubah nama menjadi WB dan sekarang telah dijenamakan sebagai Unified Mobile. Teknologi LTE itu sendiri telah dilancarkan oleh Maxis pada tahun 2013. Dan kini semua telco di Malaysia telah mendapat lesen 4G daripada SKMM. Bagaimana yang kita tahu, rangkaian 4G telah tersedia di hampir semua tempat di Malaysia. Malaysia akan beralih kepada teknologi 5G menjelang tahun 2022. Setakat itu perkongsian saya mengenai sejarah telekomunikasi di Malaysia. Jika anda suka video ini, jangan lupa komen, like dan subscribe. Jumpa anda di video yang akan datang. Assalamualaikum.